GG Appenings, the show that's all about mobile apps. Shot with mobile apps, edited with mobile apps, brought to you by Digi. Sorry, tak berasa pula ada orang tengah tengok. Sam memang suka muzik. Tadi tu lagu Aizat yang terbaru punya. Oleh kerana Sam gilakan muzik, jadi Sam agak teruja bila dapat tahu tentang aplikasi terbaru Digi yang dipanggil Deezer. Dengan Deezer, Sam boleh dapatkan macam-macam lagu terbaru dalam handphone Sam. Sebagai seorang pelakon muzik, sentiasa memberi inspirasi kepada saya, terutamanya muzik-muzik terkini. Hanya dengan satu sentuhan, saya boleh dapatkan berjuta-juta muzik daripada telefon, PC dan tablet. Bukan itu saja, Man. Dengan Deezer, saya boleh bawa playlist saya ke mana-mana saja dan saya boleh dengar lagu saya walaupun tak ada internet. Dengan ini, saya boleh dengar playlist kawan-kawan saya atau pengguna lain dan saya boleh tahu apa cita rasa mereka. Ya, Man. Anda pasti jumpa sesuatu yang menarik untuk dicuba, yo. Ini yang paling best. Anda boleh kongsi muzik dengan kawan-kawan. Word. Sekarang baru diorang tahu saya memang ada taste dalam muzik. Anda semua pun nak pakai Digi Deezer? Kalau nak, daftarkan Digi Smart Plan. Kemudian, SMS Deezer ke 2000. Anda akan dapat SMS untuk langkah pengaktifan. Lepas tu, anda boleh terus layan Deezer di telefon bimbit, tablet atau komputer anda. Dengan Deezer, anda boleh temui muzik yang sesuai dengan personaliti sebenar anda. Atau yang kurang sesuai. Tak sesuai. Sekarang saya dah tahu muzik apa yang mencerminkan diri saya. Baru dapat gaji, berjumpa kawan, ajarnya sama, I tak kelam malam. Di kelam malam. This episode of Digi Appenings was shot and edited with these apps: Filmic Pro, iMotion HD, Movie Stiller, and Pinnacle Studio. Bersuka-suka, I sampai naik gila. Hello, thanks for checking out our videos. Feel free to share it with your family and friends and subscribe to Digi TV today. We hope you come back soon. And please give the video a little thumbs up. Thanks.